Untuk video part kedua ni daripada Kampung Pengkalan Queen sehingga ke Kampung Pengkalan Barangan. Ni bawa motor nak pergi ke kenduri kahwin dekat Hulu Terengganu. Video ni ada banyak bahagian. Bahagian pertama daripada Kijing ke Kampung Pengkalan Queen, bahagian kedua Kampung Pengkalan Queen ke Kampung Pengkalan Barangan, dan bahagian ketiga nanti korang tunggulah. Sepanjang jalan ni aku perlu bagi tahu bahawa ada banyak scenery yang menarik, pemandangan yang menarik kiri dan kanan, utamanya bahagian sawah padi dan ladang-ladang kelapa sawit dan tanaman yang menghijau. So, sebab aku tak pakai helmet mounting, tak dapatlah nak tunjuk kiri dan kanan dengan sepenuhnya. Tapi memang tadi masih bawa motor memang agak teruja lah tengok kawasan kiri dan kanan. Yang masih belum tercemar, masih menghijau, iaitu lelaki itu simpang nak pergi ke Kampung Jenang kalau tak silap. Aku bukan orang sini, so aku tak tahu sangat lah. Boleh jadi betul, boleh jadi salah. Kampung, ada banyak kampung tadi, aku pun dah lupa. Rasanya ni Kampung Bangau Ciak aku. Signboard pun tak nampak dalam video. Dan aku ni punya memori bahagian hafal jalan memang out. Kat sini boleh nampak ladang sawit di kanan tu, dan jalan pun memang boleh tahan lengang lah. So ada beberapa ketika aku bawa motor ni bagi pergerakan slalom supaya tak bagi tayar tu botak tengah je. Macam ni, bawa kiri dan kanan macam orang mabuk. Tapi awaslah kalau jalan sibuk jangan buat, sebab jalan jauh nanti tayar tu dia makan tengah. So kena ajar diri buat style slalom. SLA SLOM. Kita nak bagi tayar tu makan sekata. Memang best lah kiranya. Jalan ni pun agak elok walaupun tak berapa luas, tapi pemandangan kiri dan kanan dia tu belum dikacau oleh kemodenan. Boleh nampak sawah padi apa semua. Ni Kampung Bukit Parit kalau tak silap aku. Hmm,
Jalan ni bukan aku tak pernah lalu, cuma tak hafal nama-nama kampung dia. Tapi antara yang aku tahu adalah kampung Bukit Cuculung apa semua tu, dan kampung Pengkalan Berangan. Kampung-kampung yang tengah-tengah tu aku memang tak hafal lah. Dan dia punya selekoh tu boleh tahan juga lah. Aku pun bawa tak laju mana dalam 60 je. Tapi on the way balik aku ada mengecut sikit sebab dah lewat. Tapi on the way pergi ni dalam 60. Sebab nak melihat pemandangan. Okay, depan tu kampung Bukit Cuculung. Bukit Cuculung boleh nampak dah belah kanan tu. Dia antara bukit yang besar lah kat Marang ni. Kalau daripada Pulau Kapas memang boleh nampak ketinggian Bukit Cuculung. Ini memang tersergam indah yang depan tu. Ha. Memang tinggi. Dan aku ada member kat kampung Bukit Cuculung tu. Jadi ni kampung yang aku boleh cam lah. Boleh cam dengan elok. Sebab biasa pergi signboard pun dah tulis kampung Bukit Cuculung. Orang sini panggil Bukit Cuculung. Depan tu ada selekoh dan sekolah. Rumah member aku ada sini ya. Member sekolah dulu lah zaman STPM, zaman tingkat 6. Yang herannya kalau dulu rasa macam jauh je daripada sekolah nak pergi ke sini. Okay, belah kiri tu sekolah Bukit Cuculung. Dan rumah member aku area sini lah, dah kanan. Aku pun tak berapa nak ingat. Ada rumah adik ipar aku pun ada area sini. Baju lori tu. Tapi memang masa macam sekejap je tadi nak sampai daripada Marang ke sini. Mungkin kerana pemandangan dia sedap, mata memandang, so jadi tak rasa lah lama tu. Dan dulu aku pernah kerja dekat Pengkalan Berangan. Jarak Pengkalan Berangan daripada rumah aku dalam 40 km ke 20 km, lupa dah. 20 km, ha, 20 km. So aku berulang dulu, 40 km sehari. Masa tu bawa TZM tahun 2013. Tapi tak lama, dalam seminggu je aku pernah berulang balik ni dari sini, daripada rumah aku. Kampung apa aku dah lupa dah, aku tak tahu. Tapi ni dekat-dekat Pengkalan Berangan lah. Depan tu ada sekolah SMK Pengkalan Berangan. Dan bukit lah kiri tu. Bahagian kedua daripada Pengkalan Queen hingga Pengkalan Berangan. Tunggu part yang ketiga.